بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. أيها الكرام، كل عام أنتم بخير، ونحن في هذه الليالي الطيبة المباركة سنتحدث عن رجل من العباد، هو التابعي الجليل الربيع بن خثيم. Bismillahirrahmanirrahim. Beliau Syekh Ahmad Al-Hanafi setelah tadi membaca puji-pujian kepada Allah dan bersalawat kepada baginda Rasulullah, beliau mendoakan kita semua dengan ucapan kullu amin wa antum bi khair. Mudah-mudahan kita semua dapat kebaikan dalam setahun penuh ini. Amin Allahumma amin. Dan insyaallah, kata beliau, pada malam hari ini saya akan menceritakan sebuah kisah tentang seorang tabi'in bernama الربيع بن خثيم. namanya Ar-Rabi' ibn Utsaimin. الربيع بن خثيم هذا التابعي الجليل كان تلميذا للصحابي سيدنا عبد الله بن مسعود. Beliau Ar-Rabi' ibn Utsaimin ini adalah seorang tabi'in yang kemudian murid dari seorang sahabat bernama Abdullah bin Mas'ud. عبد الله بن مسعود كان يحمل نعل النبي ويحمل له السواك. Abdullah bin Mas'ud ini adalah seorang sahabat yang biasa kemudian membawakan sandal Nabi Muhammad SAW dan membawakan siwak beliau, sikat gigi Nabi Muhammad. وكان ملازما للنبي في كل مكان. Dan beliau selalu bersama Nabi Muhammad SAW di setiap tempat. عبد الله بن مسعود قال للربيع هذا بطلنا، قال له والله يا ربيع لو رآك رسول الله لأحبك. Apa yang dikatakan oleh Ibnu Mas'ud kepada Rabi? Rabi ini kemudian dikatakan oleh Ibnu Mas'ud, wahai Rabi, andaikan Rasulullah pernah melihat kamu, niscaya kamu akan dicintai oleh baginda Nabi besar Muhammad SAW. وابن مسعود يعلم الذي يحبه النبي والذي لا يحبه. Dan ابن مسعود يعلم ذلك، يعلم الذي يحبه النبي والذي لا يحبه. Dan Ibnu Mas'ud ini adalah orang yang tahu persis karena kedekatan beliau dengan baginda Nabi, tahu orang-orang seperti apa yang dicintai oleh Nabi Muhammad dan orang yang tidak dicintai oleh baginda Nabi Muhammad. الربيع بن خثيم هذا كان الناس إذا رأوه اجتهدوا في العبادة، إذا رأوه فقط. Ar-Rabi ini diantara keistimewanya adalah ketika orang-orang di zamannya melihat wajahnya saja, melihat wajahnya Rabi ini saja, melihat wajahnya saja, mereka kemudian semangat untuk beribadah kepada Allah Subhanahu dengan hanya melihat wajahnya Rabi. قال له أحد أصحابه والله يا ربيع إذا رأيتك مرة اجتهدت في طاعة الله شهرا كاملا. Bahkan ada yang bilang kepada Rabi ini, wahai Rabi, kalau saya melihat wajah kamu satu kali saja, niscaya saya itu kuat untuk beribadah kepada Allah 1 bulan penuh. Kira-kira ada nggak di zaman seperti itu sekarang? النبي صلى الله عليه وسلم يقول خيار عباد الله، أي أفضل الناس خيار عباد الله الذين إذا رؤوا ذكر الله عز وجل. Karena ada pesan atau hadis dari baginda Nabi Muhammad SAW, paling pilihan daripada hambanya Allah itu apa? Adalah orang apabila kita melihat mereka, kita akan ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. الربيع هذا كان شديد الخوف من الله عز وجل. Dan Rabi ini adalah orang yang sangat takut kepada Allah Subhanahu wa taala. حفر الربيع لنفسه قبرا في بيته وجعل له بابا من الخشب. Bahkan beliau dari saking takutnya kepada Allah, beliau menyiapkan sendiri di rumahnya itu kuburannya sendiri, dan beliau menyiapkan kuburannya itu dan beliau sediakan pintu yang terbuat dari kayu. وكان إذا شعر بقسوة في قلبه دخل هذا القبر وأغلق على نفسه الباب الخشبي. Kalau beliau merasa hatinya sedang keras, apa yang dilakukan Rabi? Beliau masuk ke dalam kuburan yang sudah disiapkan tadi dan ditutup pintu yang dari kayu itu ada dalam kuburan. ويظل في القبر حتى تضيق نفسه من الظلام ومن قلة الهواء. Dia tetap berada dalam kuburan itu sehingga dia merasa tidak enak karena gelap dan juga hawa semakin tidak enak di dalam. ثم ينادي ويقول رب ارجعوني لعلي أعمل صالحا فيما تركت. Kemudian beliau berdoa kepada Allah, ya Allah, kembalikan saya, maksudnya kembalikan dari keluar kuburan agar saya bisa kemudian mengerjakan kebaikan. فيفتح على نفسه باب القبر الخشبي ويقول لنفسه
ha anti ya nafsu qad udti fa'mali salihan. Maka ketika dia selesai berdoa itu, dia keluar dari kuburan tadi, kemudian bilang, wahai nafsu, bicara kepada dirinya, wahai nafsu, ini kamu sudah dikembalikan ke keadaan semula, maka sejak sekarang kamu hendaklah berbuat amal-amal yang baik. رأته أمه ليلة يبكي بكاء شديدا فقالت له يا بني أقتلت نفسا لماذا كل هذا البكاء. Suatu hari ibunya Robi ini melihat Robi menangis sejadi-jadinya sampai ibunya ini bingung, kenapa Robi ini? Ditanya, wahai anakku, kenapa kamu kok menangis seperti ini? Apa kamu habis bunuh orang? Kok sampai nangis seperti ini? قال لها نعم قتلت نفسا. Dijawab sama Robi, iya ibu, saya sudah membunuh satu orang. قالت له ومن هذا القتيل والله لو رأى أهله بكاءك لرحموك وعفوا عنك. Siapa yang kamu bunuh itu? Andaikan keluarga yang kamu bunuh itu tahu bahwasanya kamu sudah menyesal dan menangis, niscaya kamu akan diampuni. قال لها قتلت نفسي بالذنوب والمعاصي. Dia bilang, wahai ibuku, aku telah membunuh diriku sebab aku melakukan dosa-dosa, setelah aku membanyak dosa kepada Allah Subhanahu wa taala. الربيع الذي قال له ابن مسعود لو رآك رسول الله لأحبك يقول قتلت نفسي بالذنوب فماذا نقول نحن. Robi ini yang kemudian dikatakan oleh Ibnu Mas'ud, andaikan Rasulullah melihat kamu, niscaya Rasulullah akan mencintai kamu, mengatakan saya telah membunuh diri saya sebab perbuatan maksiat, dosa-dosa saja. Maka apa yang sudah kita lakukan terhadap jiwa-jiwa kita sendiri? الربيع كان يعامل الله عز وجل فقط لا يعامل الناس. Maka Robi ini adalah orang yang suka kemudian bermuamalah, berinteraksi dengan Allah Subhanahu wa taala dan tidak suka berinteraksi dengan manusia. كان يفتح المصحف ويقرأ فإذا دخل عليه أحد غطى المصحف بثوبه خوفا من الرياء. Di antara kebiasaan beliau, ketika beliau membaca mushaf Al-Quran, kemudian ada orang lewat, tahu beliau sedang baca Quran, ditutup itu mushaf. Kenapa? Beliau takut ada riya dalam hatinya, sehingga beliau tutup itu mushaf sehingga orang itu tidak tahu kalau Robi sedang membaca Al-Quran. دخل عليه ولده يوما وقال له يا أبت لقد صنعت لك أمي حلوى وتعبت من أجلك وتتمنى أن تذوق هذه الحلوى. Suatu hari anaknya Robi ini datang, wahai ayah, ibu sudah buat manisan, makanan yang manis untuk Anda, dan dia sudah bersusah payah membuatnya. Coba mari ayah, Anda coba makanan yang dibuat ibu itu, dirasai, dicoba, dimakan. فقال له ائتني بها فوضع ابنه الحلوى بين يديه. Kemudian Robi bilang, coba ambilkan makanan yang sudah dibuat oleh ibumu itu, ditaruh di depannya. فطرق الباب سائل فقير يسأل المال والصدقة. Maka saat sudah ditaruh makanan di depan Robi, tiba-tiba pintu rumah beliau diketok oleh seorang fakir, orang miskin yang kemudian meminta-minta. وكان هذا السائل مجنونا لا يميز لا يعرف شيئا. Dan orang yang meminta ini adalah juga, selain dia peminta, adalah orang gila yang tidak bisa membedakan mana yang bagus, mana yang jelek, tidak bisa membedakan itu. فأجلسه الربيع ووضع الحلوى بين يدي هذا السائل الفقير. Maka Robi kemudian menyuruh orang itu masuk dan diberikanlah makanan yang sudah dibuat oleh istrinya tadi, dikasihkan kepada peminta-minta tadi. فأكل السائل الحلوى كلها ولم يترك شيئا للربيع ولا لولد الربيع. Maka ketika dikasih makanan enak begitu ya, enak manisan apa, dihabiskan oleh peminta-minta itu, gak disisakan sedikit pun, baik untuk Robi ataupun untuk anggota keluarga. فلما انصرف السائل غضب الولد وقال له يا أبت أعطيت الحلوى كلها التي تعبت فيها أمي طوال اليوم للسائل المجنون الذي لا يميز الحلوى من المر. Kemudian ketika peminta-minta itu sudah pergi, kemudian tanya ini anaknya nih, wahai ayahku, kenapa engkau kasihkan semua makanan itu kepada orang gila, peminta-minta yang dia nggak tahu, nggak bisa bedakan mana manis, mana pahit, dia nggak tahu, dia gila. Kenapa engkau kasihkan itu semua kepada orang gila? فقال له يا ولدي إن كان هو لا يعلم الحلو من المر فإن الله يعلم. Dia berkata kepadanya, wahai anakku, iya orang gila itu memang nggak tahu manis pahit, dia nggak tahu, tapi Allah tahu mana yang manis, mana yang pahit. قال الله عز وجل لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم.
Maka dia membaca firman Allah Subhanahu wa taala, "Wa ma tunfiqu lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun." Engkau tidak akan mendapatkan kebaikan kecuali engkau menginfakkan apa-apa yang engkau sukai. هناك أناس لا يحبون أن يروا رجلا صالحا. Ada orang kemudian yang tidak suka melihat orang-orang yang soleh. يحسدونه لأنهم يرون في كماله نقصا لهم. Mereka kemudian iri kepada orang-orang soleh itu karena melihat keutamaan yang ada pada orang soleh itu adalah kekurangan bagi dirinya. هكذا فعل بعض الناس مع الربيع بن خثيم. Maka ini adalah yang dilakukan sebagian manusia kepada Rabi' bin Utsaimin ini. مجموعة من الفجار ذهبوا إلى امرأة بغي لتفسد الربيع. Maka sebagian orang datang kepada perempuan seorang pelacur untuk menjelekkan Rabi'. أعطوها 1000 دينار من الذهب، رقم كبير جدا، وقالوا لها خذي هذا المال كله ولكن بشرط أن تقبلي الربيع بن عثيم قبلة واحدة. Maka dikatakan kepada orang pelacur ini, saya beri kamu 1000 dirham. Kalau uang sekarang berapa 1000 dirham? Ya, mungkin miliaran, berapa banyak sekali. Dikatakan saya beri uang ini asal satu syarat, kamu cium Rabi' itu satu kali ciuman. فرحت المرأة وقالت ولكم فوق ذلك أن يزني، ليس فقط قبلة ولكن الزنا. Tetapi kemudian berkata perempuan itu, saya bukan hanya akan menciumnya, saya akan memaksa dia, akan merayunya agar dia berzina. ذهبت المرأة إلى الربيع وهو في خلوته وتجردت من ملابسها وكانت شديدة الجمال. Maka datanglah orang perempuan ini datang ke tempatnya khalwah, tempat dia berzikir kepada Allah, dan dia kemudian membuka bajunya, dibuka auratnya si perempuan ini, dan perempuan ini juga orang yang sangat cantik. فلما رآها الربيع بكى. Maka ketika Rabi' melihat perempuan itu langsung menangis si Rabi'. وقال لها كيف بك لو نزل بك ملك الموت الآن فقطع منك حبل الوتين. Kemudian berkata kepada perempuan itu, wahai perempuan, gimana andaikan sekarang datang malaikat maut dan kemudian mencabut nyawa kamu? أم كيف بك يوم يسألك منكر ونكير. Atau kamu apakah tidak takut ketika nanti kamu ditanya oleh malaikat Munkar dan Nakir? أم كيف بك يوم تقفين بين يدي العزيز الجليل. Atau gimana nanti ketika kamu berada di hadapan Allah Subhanahu wa taala di hari kiamat? أم كيف بك إن لم تتوبي يوم ترمين في الجحيم. Bagaimana keadaanmu nanti apabila kamu masih tetap dalam keadaan ini, kamu belum bertobat dan kau dicampakkan ke dalam api neraka? فبكت المرأة وتابت. Maka sekali itu orang perempuan itu mendengar nasihat daripada Rabi' ini, langsung taubat dan langsung menangis. ولقبت بعد ذلك بعابدة الكوفة بعد الزنا. Maka sebab nasihat yang diberikan Rabi' itu, perempuan ini akhirnya diberi lakop, diberi gelar dengan Abidatil Kufah, ahli ibadah perempuannya orang Kufah yang awalnya sebelum ketemu Rabi' adalah seorang pelacur pezina. فقال الفجار أردنا أن تفسد الربيع فأفسدها الربيع علينا. Maka orang-orang yang sengaja ingin buat Rabi' ini kemudian menjadi orang yang jelek dengan mendatangkan pelacur, malah didatangkan pelacur, malah pelacurnya itu jadi orang soleh, jadi orang yang soleh. رضي الله عن الربيع وجمعنا به مع النبي في الفردوس الأعلى. Mudah-mudahan